A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Masya-Allah ya. Syukur, terima kasih Syarifah Azizan, Hafizatul Suhaila, Nur Amira, Yusuf, Miss Anissa ya. Siapa lagi ni? Nur Akmaril ya, Salma Zakaria, apa nama, Asra Zarina, Humaydi Ani, Cikgu Mokhtanuddin. Malam tadi pun Cikgu Mokhtanuddin ada dengan Yadim ya, Leni Nadira, Umi Zainab, Syarifah Nurliana, Rashid Basiran, Encik Saiful ya. Siapa lagi? Apa nama, Surita Ismail, Suryati, Nita Azmi, Fatimah Endo, Zulkarnain, Aziz, Raji Amizam ya, Zurida Zamzuri, Nurizah ya, subhanallah ya, Siti Rokiah, Lina Ahmad, Liza Hardi, Engku Nazri ya. Siapa ni? Nurlinda, Nur Azlina, Encik Saiful, Salina Ina ya, ya. Dan siapa lagi tu? Ramai ya. So Johana, Izrina ya. Oh, Saiful ni dia kejutkan kawan-kawan ni ya. Siti like dan share. Siti Nur Aizat, Pusat Sukan UKM pun ada. Pusat Sukan pun anda wakil. Rozi Ahmad, Suryati dah sebut tadi, Syarina Yusuf, Sufrisa, Kasimah Wahab ya. Muhammad Saiful ni dah petang kali 5-6 orang sahabat dia. Saidi Lamin, Wan Lara, Munilan ya. Tu dia 6-7 orang dah. Umi dia Saiful kejutkan. Zuzainul, Lina Soeb, Ana Faz ya, Syarifah Ifah, Hamidun Midun, Puan Zainun dari Singapura dah ada ya, Cisti Salmah ya. Lepas tu Khatijah Harun, Sufri, Encik Saiful ni, wah, kali orang ke-10 ni kejutkan ya. Faridah, Linda Ramli ya, Anwar Muhammad, Badul Muazzam, Zamri Alung, Harsnul Linda ya, Takeshi Karnichiro, tu dia Jepun pun datang. Tak, ni orang Jawa nama Jepun. Siti Nasuha, Ganesh Retanan. Oh, terima kasih Ganesh. Real Pijat. Pijat betul ni. Lina Soeb, Taruna Suci. Taruna Suci kau. Asmina Kak Cik, Sania Ahmad, Siti Rohani ya, dan yang lainnya ya. Ramai ya. So ramai tak ramai pun 237 orang dalam kelas. Dah masuk kelas. Terima kasih banyak-banyak. So tolong like dan share. Pagi ni kita akan sebut apa nama bincang, mungkin kau tak hari ni, hari esok lah ya, sesi yang terakhir tentang sabar. Kena sabarlah ya. Ya, tajuk kita sabar itu indah. Jom kita belajar untuk sabar agar kita lebih dapat lebih bermanfaat kepada masyarakat, kepada ummah ya. Sebab kita, bila kita lebih sabar, mudah-mudahan lebih menggegar hidup kita, insya-Allah. Kak Sab, terima kasih. Rimi Zafari, Halizah Yati ya. So Saiful ni dah kejutkan 15-20 orang kau ni, ramai ya. Bagus ya. Tolong kejutkan, tolong like dan share, tolong hebatkan pada sahabat-sahabat anda agar ramai dapat bersama kita, dapat manfaat bersama ya. Nur Haza Awang ya, Asmarina Kak Cik tadi dah sebut, Erin Mat Said, Jia Adnan, Ruzia Zek, Nurina Niza, Nuraiza Ayub ya, Mawar Ungu, tu dia. Adakah purple rose ya? Khairun ya, siapa tu Khairun? Syalidah Hussein, Nazrul Sulaiman, Nur Hayati, AG Arif Arisha, AG Attorney General kau. Mai Dirasa, Hajar Zali Leni Nadira sebut, wow. Muhammad Ali Hassan, Siti Loving, Zurinawati Ibrahim, Dila Suri ya. Lepas tu Ani Fitri ya. Okey, Khadijah Zakaria dah sebut, Idam Merik, Julina, Sania Ismail Zalani, Marliana Wati Mat Desa, Happy Queen, Jasni Ahmad ya, saudara Jasni pensyarakan UUM pun dah ada. Zalina Cik ya. Syahrul Nizam, melantak beb katanya. Selvarani Das, good morning to you ya. Takeshi Kanishiro tadi dah sebut. Rashid
ya, Syed Sazlina Said, Roslan Hamzah dan yang lainnya. Slow sikit pagi ni. Ni pagi Jumaat Saidul Ayam baru 289. Biasanya dah 300 lebih dah orang dalam kelas, ya. So terima kasih banyak-banyak, ya. Mudah-mudahan anda dan Tok Abah dirahmati Allah. Hari ni hari Jumaat, penghulu segala hari. Hari ni kalau nak bercukur, nak nak potong kuku, nak trim apa yang patut, silakan, ya. So bagus sangat. Dan jangan lupa Al-Kahfi, surah Al-Kahfi. InsyaAllah pagi ni pukul 12 Tok Abah akan bergerak ke masjid untuk dapat tempat, ya. Ni surau Jumaat. So Tok Abah insyaAllah ya dah register dah. Dah ada kata orang tu apa? QR code khas untuk surau tu, surah As-Sabah. Mudah-mudahan dapat rezeki untuk dapat solat Jumaat hari ini ikut kota dan SOP yang ditentukan insyaAllah. Nakyu Azwari, ya, lepas tu Abu Hurairah Soekarno tu dia, ya, NRI Eliana, ya, Sapia Hall, ya. Haji Ibrahim Latif Singapura pun dah ada, Lin Abdul Manap ada, Sazliana Said, ya, Jawa dah, ya, Jawa dah, ya. Apa Dek Jah, Dek Jah, KT Zaid Jana pun ada dan yang lain, ya. Rohaniza Maskam, Jah Adenan Samsul Kamal, ya. 328 orang. Baik, kita start perlahan-lahan lah, ya. Kita start perlahan-lahan tentang bagaimana kita nak membina kesabaran. Mudah-mudahan, dan seperti biasa Tok Abah nak ingatkan para sahabat jangan lupa, ya, kita punya apa nama kata tu, program kita pagi ni dibawakan oleh of course oleh kita punya premium cokolate, minuman lazat yang berkhasiat, minum secawan insya-Allah tertawan. Dan Tok Abah bila apa nama kata tu minum ni maka dahsyatnya kenyang, rasa kenyang selama lebih kurang 6 hingga 8 jam, ya, kurang makan, mudah diet. Yang penting apa? Menggerakkan kita untuk segar, sihat, mulai exercise. Tok Abah dah mulai exercise, ya. Tok Abah exercise. Alhamdulillah, ya. Syukur sangat. Mudah-mudahan kita akan terus jadi orang yang apa nama positif. Asbab ni. Dan program kita juga dibawakan oleh webinar pada 28 Oktober ini, psikologi di tempat kerja. Ramai dah mendaftar. Tok Abah pun tak pengajaknya. Mungkin tajuk tu yang menarik ramai orang, ya. So sangat-sangat apa nama teruja bagaimana kita nak berinteraksi, memahami the opposite apa ni gender, lelaki memahami wanita dan sebaliknya. Bagaimana nak buat teamwork, ya, dengan orang yang berbagai apa ni berlain berjenjang, ya. So itulah antara perkara yang kita akan bincangkan dan sangat-sangat penting, ya. Webinar psikologi di tempat kerja 28 Oktober, 29 Oktober, hari Jumaat tu. Mula-mula nak buat pukul 11, kadang tak boleh, takut terlajak masa. Tok Abah minta cepatkan ke 10 pagi hingga 12 tengah hari. Tu dah maksimum lah tu. Biasanya 1 jam aja. Tok Abah akan bincang bagaimana nak mengenal peribadi melalui your favorite color. Itu penting. Malahan yang lebih kritikal, how you can change your favorite color to become a better person, a new person. Ya. Tu Tok Abah memang dari awal mula-mula suka warna kelabu. Warna kelabu di samping menunjukkan bijaksana, suka berfikir, banyak idea, tapi dia juga sebagai satu terapi. Kalau awak rasa demam-demam, tak sihat badan, pakai baju kelabu, kot kelabu, selimut kelabu, sweater kelabu, akan jadi asbab untuk menyembuhkan penyakit. Tok Abah pernah menasihati seorang anak yang dah bertahun mencari solusi kepada sakit kulitnya. Semua pakar kulit telah dijumpa tapi tak sembuh. Tok Abah kata, why not cuba, masa anak ni tidur, cakap pada ayah dia, pakai lampu biru. Sebab sahabat Tok Abah seorang pakar homeopati, dia kata lampu biru akan bertindak sebagai mild antibiotik dan dipergunakanlah. Selepas 2, 3, 4 minggu nampak ketara perubahan pada sakit kulit anaknya. Tengok Allah punya kuasa, kan. Jadi rupanya warna biru di samping ianya redup pada mata, tanda kasih sayang, ya, teamwork dan sebagainya, warna biru juga boleh jadi terapi. Itu sebabnya orang kalau kena beguk, ya, beguk mumps, gajah-gajahan kata orang Sabah atau orang Brunei, gajah-gajahan, mumps, ya. Mak kita akan sapu, apa nama kata tu? Nila. Bukan nila jadi ubat, nila tak ada apa-apa, tapi warna biru pada nila jadi asbab mengecutkan, ya, you punya bengkak di muka tu. Subhanallah. So blue color is a therapy, untuk sakit-sakit tertentu. Ya, itu sebenarnya color therapy. Sebenarnya seorang ustaz pesan Tok Abah, kalau kita ziarah orang sakit, elok bawa bunga. Kalau boleh
bunga 7 warna 7 bau. Sebab aromaterapi asbab menyembuhkan sakit kawan yang sakit, dan warna yang 7 warna akan jadi terapi kepada dia punya kesedihan, ya, kemurungan dan sebagainya. So warna boleh jadi ubat, aroma ataupun bau boleh jadi ubat, aromaterapi kan. Gitu. So itu sebabnya, ya. So 29 Oktober warna, ya, mengenal peribadi melalui warna. I love that topic. Pada 30 dan 10, ini yang Tok Abah punya favorite, menggamit cinta sejati. Webinar menggamit cinta sejati untuk orang bujang, untuk orang bertunang, orang bercinta, orang sedang baru berumah tangga, orang yang dah lama berumah tangga, orang yang single semula, maaf, janda, duda, balu, dudalu. Dan of course untuk para kaunselor, para guru, mak bapak yang ingin menasihati anak-anak mereka, sangat relevan. Come to our webinar 30 Oktober, menggamit cinta sejati secara magical. InsyaAllah berbaloi. Ya, kita tahu apa dia perkara yang disukai oleh opposite sex, ya, apakah kebencian lelaki dan wanita terhadap opposite sex, bagaimana nak membahagikan rumah tangga. Tu Abah ada 50 tip. Dalam nota tu kita bincang dapat 20 pun cantik dah, ya. Tapi you get your nota secara PDF, nak dapatkan sijil, e-sijil pun ada. So come dengan harga yang sangat mampu milik, mampu attend. Program kita hari ni jangan lupa, ya. Kita punya program ni ialah bagaimana kita nak membina sifat sabar. Tok Abah ada banyak lagi tips. Semalam kita berhenti kat nombor 7 kan. Hari ni kita sambung insya-Allah, ya. Apa lagi Tok Abah nak dekat tadi tu? Ya. Oh ya, of course program kita ni bawa oleh Tabung Korban. Tok Abah ialah duta, ya, rasmi Tabung Korban yang menggalakkan rakyat Malaysia untuk menjalankan ibadah korban secara online dan bayar secara installment. Kita tak mampu nak satu bahagian, katalah 700, ya, untuk satu bahagian lembu. Ada ikut grade, ya, ada yang 700, 800, yang 1000 pun ada ikut grade, ya, ikut kemampuan. So tak mampu, kita simpanlah 100, 150, 200 sebulan sampai masa musim haji cukup, kita pun berkorban. Ada panel syariah Ustaz Atu'ah, dan ada pula dia punya skim pemotongan dipantau oleh Bank Negara, ya. Tok Abah juga melakukan korban tahun lepas melalui Tabung Korban. Jom join Tabung Korban untuk kita. Everybody now can do korban. Everybody, ya? Dan korban ini dibuat di negara kita, di Malaysia, sebab dia lebih afdal berbanding kalau kita menjalankan ibadah korban di luar negara. Boleh tak luar negara? Boleh, tapi lebih afdal kata para ulama, ya. Semua bersepakat untuk jalankan korban di negara kita sendiri. Jom melalui Tabung Korban. Ada link kat konten pin kat atas, komen pin kat atas tu, semua ada apa yang Tok Abah sebut. Okey. Baik, semalam kita berhenti kat nombor 7, ya. Okeylah Tok Abah senarakannya. Kaedah untuk membentuk kata tu sifat sabar. Yang pertama semalam sebut apa? Fahami hakikat bahawa sabar itu sifat orang yang beriman, orang yang ahli syurga, ialah sabar. Satu. Keduanya, tingkatkan ibadah. Dan the closer we get to Allah, ya, maka kita akan lebih sabar. Bila kita perbagi hubungan kita dengan Tuhan, Tuhan akan repair hubungan kita dengan sesama manusia. Kita sayang mereka, mereka sayang kita, kita akan lebih sabar insya-Allah. Yang ketiganya, bergaul dengan orang-orang positif, orang yang sabar, orang yang berilmu. Kita akan dapat menumpang ilmu mereka, akan menular dia punya sifat positif kepada kita. Nombor 4, ambil hikmah daripada setiap kejadian. In everything there is always a blessing in disguise. Yeah, there is always a light. The light always light at the end of the tunnel, so to speak. Nombor 5. Nombor 4. Nombor 5, rawat dan urus stres dengan sempurna. Sometimes kita stres, maka kita mudah sentap, mudah tak sabar. For many reasons lah. Mungkin kita pelupa, mungkin kita penat, mungkin kita sakit, mungkin kita banyak tugasan, mungkin kita, ya, under pressure because of time, ya. Nombor 5. Nombor 6, kita kena sentiasa optimistik dan selalu berfikiran positif. Tuhan bertindak seperti mana yang kita fikirkan. So change your mindset, your whole body concept, body chemistry akan berubah, your whole life concept berubah. Mungkin kita akan bertambah sabar. Kita berhenti kat nombor 7 semalam. Belajar untuk sentiasa memaafkan orang lain. Dan Tok Abah sebut semalam, memaafkan semua orang sebelum tidur adalah sifat penghuni syurga. Dan kata ulama guru Tabah, bila kita maafkan semua orang tiap malam sebagai rutin, wahai Tuhan, aku maafkan isteri, anak-anak, keluarga. Ni contohlah Tok Abah, ya.
jiran-jiran, semua orang aku maafkan, pekerja-pekerja dan semua orang dalam dunia. Jadikan semua orang dalam dunia maafkan aku sekeluarga. Kesannya, kata ulama yang membuat pentafsiran, yang membuat pemantauan dan mengkaji, hati jadi bersih, kepala jadi tenang. Bila hati bersih, kepala tenang, badan sihat, muka comel, doa makbul, Tuhan akan sayang kat kita, maafkan kita, ampunkan kita, manusia akan maafkan kita, ya, pintu rezeki terbuka, ya, doa kita makbul, dan rentetan perkara-perkara positif. Subhanallah. Belajar untuk memaafkan semua orang. Ya, semalam pun tak apa bercakap dengan sahabat-sahabat dari ke pertama. Ya, tu bila tanya berapa maafkan semua orang melalui sebelum tidur, adalah, ya, dalam satu frame tu katalah 20 orang, 30 orang, adalah 1-2 orang yang angkat tangan, yang lain terlupa. Hence my role of reminding myself through or by reminding others, insya-Allah. Nampak? So when you forgive others, you win. Awak yang repair diri awak, awak betulkan kimia dalam badan. Orang yang marah-marah, fed up, benci-benci, dendam-dendam, dia keluarkan toksik dalam badan, kepala mudah migrain, perut mudah meragam, dan pintu rezeki terbuka. Muka pun tak comel. Awak menyampah, benci, dendam ke orang, muka pun tak comel. Ya facial aura, ya physical aura jadi sempit, rugi, ya. Okey. Sambung nombor 8. Nombor 8 pagi ni, kenapa kita kena sabar? Nombor 8 dia punya fadilat, ya, dan cara nak sabar. Ingat akan bahayanya cepat marah. Kalau kita cepat marah, apa jadi? Kita akan lebih stres, ya. Lepas tu banyak keluarkan hormon-hormon negatif, toksik. Tu sebabnya orang tu kata orang cepat marah sebab tak sabar. Cepat marah apa jadi? Orang cepat marah cepat tua. Orang marah cepat tua, masa muka pun cepat tua. Kalau kita marah-marah tak makan orang, pintu rezeki tertutup. Orang benci, Tuhan benci, orang benci. Kawan pun lari, nampak tak? Impak kepada kita enggan memaafkan orang dan tak sabar. Kita tak sabar, ya. Kalau kita tak sabar, maka cepat marah. Bila cepat marah, kita akan stres, ya, cepat tua. Itu memang satu hakikat, ya. Rezeki sempit, because when you want to frown, nak masam muka sebab marah, sebab tak sabar, maka kita marah. Untuk muka kita menunjukkan marah, 70 otot kena bergerak, kena bertindak. Kalau kita senyum, 10 hingga 12 otot akan digerakkan. Jadi kurang kerja muka kita, maka awet muda, insya-Allah, ya. So 556 orang dalam kelas, please like and share, beritahu kawan-kawan lain, mudah-mudahan lebih ramai orang dapat manfaat. Okey? So sebenarnya bila kita tak marah, kita untung. Ya, senang cakap bila kau tak kena kacau, tak kena sabotaj, tak kena fitnah, tak kena gosip, tak kena umpat orang. Well, bila Allah uji kita dengan orang mengata kita, mengumpat kita, sabotaj kita, mesti ada sebab. Langkah pertama untuk dapat kita mengatasi marah ini ialah terima hakikat, whatever problem that we face, the root of the problem is ourselves. Sebab Tuhan tak pernah menzalimi hambanya, hambanya yang menzalimi dirinya. Jadi kalau kita ada sebarang masalah, ini sebab jiran aku, sebab ini mak mertua aku, sebab ipar dua aku, sebab bila kita menyalahkan semua orang, dia tidak akan selesaikan masalah. Tapi kalau kita mula tanya, di mana silap aku sampai aku tertekan, sampai aku tak sabar, sampai aku boleh marah, di mana silap aku? Where went wrong? Is it my diet? Ya, sebenarnya ikut kajian yang tak apa pernah baca lah, ya. Dia kata apa? Kalau orang suka makan daging merah, red meat, you are more irritable. Kan tak ada sebut semalam, ya. Orang yang suka makan, vegetarians are very calm. Vegetarians are by and large orang yang tenang, cool, sabar, sebab dia tak makan benda yang bernyawa. Dan tahu apa? Ramai kawan yang vegetarian, baik orang Islam, baik orang Hindu, baik orang Buddhis, ya. Dia kata Fadilah, to be calm, you are a motivator, inspirer, you got to be calm. You kena turn vegan lah, jadi vegan. Kan tak apa kata semalam, saya ni semi-vegan. Ya, aku taklah vegetarian, tapi aku makan lembu yang vegetarian. Aku makan kambing yang confirm vegetarian. Jadi aku pun separuh vegetarian. Okeylah, tapi tak apa, okeylah. Ini tak apa, jarang sentap, ya. Jarang marah. Sejak muda sampai ke tua ni, I learn and try and control and doa untuk tidak marah, ya.
Untuk tak sentap sangat lah ya. Walaupun dah tua ni kadang-kadang kita punya masa, kita tahu masa dan nyawa kita amat singkat. Sometimes kita in a hurry. We are, kata orang tu, always in a hurry ya. So ingat, akan bahayanya kalau cepat marah, termasuk high blood pressure. Itu sebabnya salah satu cara nak kurangkan marah bila high blood pressure, tengok ikan dalam akuarium. Awak stres, awak marah bukan sebab banyak fikir, banyak masalah. Sebab kurang zikir. Kita stres bukan banyak fikir, sebab kurang zikir. Habis apa kena-mengena dengan tengok ikan dalam akuarium? Ikan dalam akuarium, kata ulama guru takbah, mereka pula, ikan-ikan ni sentiasa berzikir. Jadi kalau kita tengok makhluk yang berzikir, tengok makhluk yang berzikir pun kita tenang. Masya Allah, kurang urgency atau tendensi untuk marah. Jadi kalau tu sebabnya kata ulama tu, kalau kau tak tahu malu falilah kamsang, kau tak tahu malu, kau tumpang zikir ikan. Tapi kalau kau malu, kau zikir sendiri. Tak payah tumpang zikir ikan. Faham ke faham? Takkan tak faham ya. So itu sebabnya kita kena ingat bahayanya kalau kita marah, kita rugi. Dan marah itu kawan setan. Marah itu sifat setan. Maka kita marah-marah, kita kawan setan. Ya, sebab setan dicipta daripada api. Marah itu ada kaitan dengan api. That's why when we are angry, our face turn red and our temperature rises because of the fire in us. Ya, fire yang tak cantik lah ya. Ada fire yang bagus. Ya, okey. Itu nombor 8. Nombor 9, ya, bagaimana kita nak menenangkan diri supaya tak cepat marah? Ya, yakin ada hikmah dalam setiap kejadian. Yakin bahawa apa pun berlaku, there is a good reason. Ada sebab yang baik. Memang benda yang baik. Ya. Tuhan kadang-kadang bagi kita sesuatu ujian kecil untuk mengelakkan ujian yang lebih besar. Kan kita pernah dengar kisah ya, bagaimana seorang raja yang percaya sangat dengan dia punya ahli nujum ya. Dia punya the advisor lah, the royal advisor ya. So dia kata apa yang akan berlaku pada diri aku ni ya, supaya dia dapat bertindak agar selamat. So tukang penasihat ni pun kata, jom kita berburu. Masa memburu tu tak salah tu abang, macam entah berlaku, maka jari kelingking sultan ni terputus. Dia punya marahnya sebab penasihat tu memberi nasihat tak betul, dipenjarakan penasihat tu ya. At another point, raja ni pergi memburu, lepas tu ditangkap oleh orang-orang yang apa nama jenis manusia yang makan orang tu ya. Apa nama orang yang makan orang tu mak? Cannibals ya. Ada ditangkap oleh sekumpulan cannibals, dan mereka bukan saja nak dimakan, tapi nak dijadikan sebagai korban persembahan kepada Tuhan mereka. Tapi baru nak disembelihnya raja ni, dia punya pawang besar, tengok kita punya orang yang kita nak jadi korban kena perfect, tapi orang ni jari satu putus, punya buang lepaskan dia, menyampahlah kata pawang ni, tak guna, tak boleh pakai untuk persembahan kepada Tuhan kita. Terlepaslah sultan tu. Barulah sultan tu nampak kebijaksanaan dia punya penasihat, dia lepaskan dari penjara orang tu ya. Orang tua tu lepaskan. Maksudnya apa? Putus jari itu pun ada hikmah. Nasib baik dia putus jari, kalau tidak selamat direbus ya, disalah di barbecue oleh kaum cannibal itu. Ini satu kisah ya, yang dikabarkan ada kebenarannya. Jadi yakin ada hikmah dalam setiap kejadian ya. Maka itulah, dan semalam Tok Abah kata apa? Kisah orang yang terlewat ya, dia terlewat sebab traffic jam, lewat nak ambil flight, dia punya kesal, dia punya marah, dia punya stress lah sebab dia tertinggal flight. Rupanya that plane crashes ya, lepas take off ya, dan dia pun terselamat. Ini semua Tuhan punya perancangan ya. Sebabnya Tok Abah pernah sebut pada diri Tok Abah, pada kawan-kawan yang sudi dengar, kalau kamu tak dapati apa yang kamu hajati, bersyukurlah dengan apa yang kamu dapati, sebab perancangan Tuhan lebih indah daripada perancangan kamu. Kalau kamu tak dapati apa yang kamu hajati, bersyukurlah dengan apa yang kamu dapati, sebab
perancangan Tuhan lebih cantik, lebih indah, lebih baik, lebih sempurna daripada perancangan anda. Itu pesan ulama pada Tok Abah. So, jadi kita pun redha. Tetapi selepas kita berdoa, pasang niat, pasang azam, buat yang terbaik and then bertawakal. Jangan, alah aku tak dapat tak apa. Ya, ni belum rezeki aku, mesti ada hikmah. Tapi you haven't tried your best. You tak tambah ilmu, tak usaha, tak buat yang terbaik, terus bertawakal. Itu bukannya orang yang mencari hikmah, itu mencari parah tu. Mencari memang musibah, bukan mencari hikmah, tu mencari musibah. So be careful ya. Jangan terus kata orang tu, alah tak ada apa, ada hikmah ni aku tak dapat ni, tak naik pangkat, tapi awak tak disiplin, tak do your best, tak kata meet the KPI of your job spec, maka kata tak apa, ada hikmah. Kita kena sebut ada hikmah bila we have tried our level best and then let God, berserah pada Tuhan ya. So nombor 9, nombor 10, untuk kita kurang stres ya. Untuk orang Islam, of course baca Quran, baca Quran, baca Quran, baca Quran. Untuk orang Hindu, baca kitabnya ya. Dia punya pendekatan Puranam ke Davida ya, dia punya kitab dia lah. Orang Buddhis baca dia punya Dhamma, dia punya Tripitaka ya, dia punya kitab-kitab orang Buddhis. Orang Kristian mungkin baca Bible-nya, tapi orang Islam baca Quran, Quran sebagai syifa, Quran sebagai penyembuh, Quran sebagai penenang. Dan so rajin baca Quran sebagai satu ikhtiar untuk menenangkan jiwa, untuk mengawal marah dan rentetan masalah-masalah yang lain. Alright? Itu standard lah. Itu sangat baik. Itu memang terbukti lah. Terbukti, dan Quran akan memberi syafaat. Jadi teman peneman kita di kubur, di padang mahsyar, ya, di masa ditimbang di mizan, ya. Okey, rajin baca Quran untuk orang Islam, rajin baca kitab agama untuk orang yang bukan Islam. Ingat tujuan hidup di dunia. So bila kita ingat balik, ni nombor 11. Bila kita ingat balik tujuan hidup kita di dunia, kita akan lebih tenang, lebih redha, lebih sabar. Kenapa aku teruk sangat? Aku je kena aku je yang kena uji. Aku yang sengsara, aku yang sakit, aku yang kena COVID, aku. Awak ni kena ingat, awak ni siapa dalam dunia? Awak kan hamba. You are the servant of God. Ya, awak ni hamba. Hamba memang diuji. Ya, jangan komplain, awak hamba. But then kita juga khalifah. We are the kata tu, the vicegerent. Kita ni juga khalifah. Kita juga pemimpin. Kita pentadbir. You are the administrator of your life, the manager of your life and of your environment. Itu khalifah. Kita kena mengurus diri, mengurus persekitaran. Jadi itu sebenarnya urus diri. Sebenarnya bila kita ada masalah, ada penyakit, ada cabaran, tanya, di mana silap aku? Apa yang aku patut buat? Apa yang aku belum buat? Apa yang aku buat silap? Apa yang aku kena berubah? Siapa yang patut aku cari nasihat? So start dengan, what can I do within the constraint that I'm facing? Dalam kekangan, keterbatasan sumber yang ada pada diri kita, apakah yang kita masih mampu lakukan untuk menangani, mengatasi marah kita, tekanan hidup kita, cabaran hidup kita, menyebabkan kita tenggelam punca sampai marah. Gitu ya. Jadi ingat tujuan hidup di dunia ini, kita sebagai hamba, kita sebagai khalifah, dan of course remember, you and I, we are God sent. Anda dan Tok Abah, kita kiriman Tuhan. Lelaki ke wanita ke orang tua, kiriman Tuhan. Ada tak drama baru nanti ya, drama baru? Orang tua kiriman Tuhan. Lelaki kiriman Tuhan dah bersiri drama popular. Ya, bidadari kiriman Tuhan. Oh ya, lama juga berlakonnya Mira Filza. Ya, hebat tu. Yang satu tu Remy Ishak dengan Mira Filza ya. Bukannya lelaki kiriman Tuhan. Bidadari kiriman Tuhan pun siapa tu ya? Oh, Zul Arifin. Zul Arifin. Kembar Tok Abah, kembar Tok Abah ya. Zul Arifin tu kembar Tok Abah. Sebab kalau dari belakang tak ada beza Tok Abah dengan Zul Arifin. Zul Arifin pun mengaku. Betul kata. Very true. Memang Tok Abah dengan Zul Arifin sama, dia kata. Kata Zul Arifin mengaku tahu. Ada Instagram Tok Abah simpan. Yang lain Tok Abah dah delete. Zul Arifin punya Instagram tu Tok Abah simpan. Tok Abah tengok aje, Tok Abah senyum. Okay, so kita ingat tujuan hidup di dunia, kita hamba, kita khalifah, kita aset kepada dunia. Khairunas anfa'hum linnas, sebaik-baik manusia. Orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain.
Kalau awak ingat tujuan hidup kita sebagai hamba, kita sebagai khalifah, kita sebagai aset ya kepada dunia, awak akan lebih tenang, lebih sabar, because you are what you give out. What goes into your life correspond to what goes outside of your body to the world. Ya, itu sebabnya kita kena patah balik dan hisap diri kita tiap-tiap malam. Kata Umar Al-Khattab, hisap diri sebelum kamu dihisap oleh Allah di padang mahsyar. Evaluate yourself. Yeah, please do check and balance to yourself before you are being evaluated, yeah, and judged by the Almighty. Gitu, yeah. So jom kita ingat balik. Itu nombor 11. Kita ingat tujuan hidup kita sebagai hamba, sebagai khalifah, sebagai aset, yeah, kepada dunia untuk memberi nilai tambah. Nombor 12. Bagaimana kita nak mengawal sifat marah? Kata ulama, guru tabah, kenang dosa lalu, bertaubat dan bertaubat dan bertaubat dan beristighfar, beristighfar, beristighfar. Ya, kenang dosa yang lalu, sebab bila kita banyak buat dosa, maka banyak titik-titik hitam dalam kolbu kita sebab dosa kita. Dan kata ulama, di setiap belakang titik hitam itu akan menyuruh syaitan. Setan itu dicipta dari api. Itu yang kita mudah marah, mudah sentap sebab banyak titik hitam, dan di belakang titik hitam tu bersembunyi setan. Banyak setan dalam kolbu, mana tak cepat marah. Jadi dia punya solusi, bertaubat, istighfar, minta ampun, minta ampun, minta ampun, bertaubat, solat taubat, istighfar. Orang Islam baca Quran, sedekah subuh. Oh ya, tanya untuk mereka yang dapat sedekah subuh pagi tadi. Dan of course, before Tok Abah forget, happy birthday untuk mereka. Oh ya, sahabat Tok Abah, Profesor Dr. Azhari, Haji Azhari. Hari ini 72 tahun tak salah ya. 72 tahun, genap 70 tahun. Tok Abah dah cakap tadi, happy birthday bro Azhari. So may God bless you and family and keep up being an asset to the world. That was my wish to him. Tok Abah baru jawab tadi, keep up your good work and be an asset to the world. Sebab bro Dr. Azhari Ismail ni orang yang sangat luar biasa. Dia memang kata orang tu jadi aset kepada dunia lah. So teruskan, walaupun umur dah 72, because dah 72, banyak pengalaman, banyak ilmu, banyak benda yang boleh dikongsikan, maka mudah-mudahan jadi aset yang lebih mahal, lebih berharga. So itu ya, nombor 12, untuk kita lebih sabar, kenang dosa. Kalau tahun 60-an punya lagu-lagu ada program permintaan di radio. So saya meminta lagu Kenapa Suka Berjanji oleh Saloma dengan ucapan kenang daku dalam doamu. Itu favorite punya kata tu kata-kata untuk permintaan, ya, kenang daku dalam doamu. Dengan ucapan, bila melihat bintang di langit, jangan lupa tak lembu di bumi. Bukan tak lembu lah, rumput di bumi. Itu ucapan permintaan. Tu Badul mana ada TV, mana apa orang kampung kan, ada radio. Jadi suka dengan lagu request, ya, lagu permintaan di radio, lagu-lagu best, lagu top lah. Dan yang meminta lagu tu akan dengan ucapan selamat pengantin baru, ya, dengan ucapan biarlah aku derita dalam bahagiamu. Jiwang tu artinya baru putus kasih lah tu. Tok Abah dengar tu kadang, masa tu kita senyum je lah, senyumnya. Yang biasa lah, kenang daku dalam doamu, bila melihat bintang di langit, jangan lupa rumput di bumi. Tok Abah kata, bukan rumput aja, tak lembu pun, dekat rumput banyak tak lembu. So, jangan lupa tak lembu di bumi. Kenang dosa lalu, bertaubat dan istighfar banyak-banyak, maka kita akan insyaAllah sabar. So, sebab salah satu cara untuk kita sabar ialah, kata tu, dengan istighfar. Ini sebenarnya nasihat semua ulama, khususnya yang tak selalu sebut ribu-ribu kali pada anda. Hasan Al-Basri punya nasihat pada anak muridnya, pada orang yang bertanya, bila kita menghadapi sebarang cabaran dalam hidup menyebabkan kita tertekan, stres, mudah marah, maka bertaubatlah. So insyaAllah kita akan kurang marah, kita akan
insaf, kita akan jadi orang yang lebih sabar, lebih kata tu dapat kata tu mengawal diri kita dengan lebih berwibawa. Alright, itu nombor 12. Nombor 13, nombor 13 ni orang kata sway punya nombor. Tak. Nombor 13 tu lucky number for many of us. For most of us, 13 is a lucky number. Rukun sembahyang ada 13. So 13 is a good number. Tapi untuk orang yang kata tu percaya benda yang bukan-bukan, dia kata 13 ni sway punya number. Ada orang memang tak nak nombor 13 pun, dia boleh dibubuh 12A. 12A, 12B. Instead of 13, 12 ada 12A and then 12B. 12B tu konon 13 lah. Untuk mengelakkan nombor 13 untuk tidak sway. So Tok Abah kata apa? Kita stres sampai marah bukan sebab banyak fikir, banyak masalah, tapi sebab kurang zikir. Bukan banyak fikir. So sebenarnya Tok Abah bila nampak manusia bernama Ziha Zikir, pelakon penyanyi Ziha Zikir, Tok Abah teringat, bagus budak ni, nama dia pun Zikir, nama bapak dia Ziha Zikir. Mir Ziha Zikir, maka kita akan teringat untuk zikir lah. Bila Tok Abah tengok je muka dia tu, oh ni namanya budak ni namanya Zikir ni, kena banyak berzikir. Kita stres bukan banyak fikir tapi kurang zikir. Ala bizikrillahi tatmainul qulub. Dengan mengingati Allah, berzikir, hati akan menjadi tenang. Mana nak sentap atau marah bila kita banyak zikir, insya-Allah. Insya-Allah. Insya-Allah So ada seorang bertanya pada seorang syekh, kita berzikir tapi tak fokus, tak tumpu. Jadi kita tak beri tumpuan lah. Kita zikir kat mulut aja, hati tak terlibat sama dalam berzikir. Ada faedah ke? Kata seorang pelajar, murid kepada syekh, gurunya. Apa kata syekh? Bila kamu sibuk berzikir, bila kamu sibuk berzikir, mulut kamu tidak akan terlibat dengan mengata orang lain atau bercakap benda-benda yang lara. Bila kamu berzikir, walaupun tidak daripada qalbu, di mulut saja, tapi ini sekurang-kurangnya mengelakkan kamu daripada bercakap yang bukan-bukan ataupun mengumpat. Mana boleh berzikir sambil mengumpat? Impossible. Nampak? So, berzikirlah. Kita akan atas landasan yang betul, insya-Allah. Banyak berzikir, Dan yang nombor 14 berkaitan dengan tu juga untuk kita lebih sabar, So, ingat akan janji Tuhan untuk orang-orang yang bersabar. Sabrun jamil, Sabar itu indah. Sabar itu sifat orang yang beriman. Sabar itu sifat penghuni syurga. Bila kita ada masalah, Tuhan tak suruh kita lintang pukang kulu kilir, tapi disuruh solat dan bersabar. So, ingat janji Allah untuk orang-orang yang bersabar, anda akan dapat kekuatan untuk lebih sabar. Pasti datang kebaikan demi kebaikan demi kebaikan apabila kita bersabar, insya-Allah. Ingat janji Allah untuk orang yang bersabar sebagai satu strategi, untuk kita mengawal emosi marah. Dan Tok Abah selalu pesan pada diri Tok Abah, kalau kita sengsara, tertekan, cuba ingat kisah-kisah Nabi, terutamanya yang ulul azmi. Nabi-Nabi ulul azmi, Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa, So, siapa lagi? Nabi Ibrahim. Ni Nabi yang ujiannya amat getir. Ujiannya amat berat. Bila kita baca kisah-kisah Nabi yang sangat diuji dengan begitu berat, maka kita akan pandang ujian kita nothing, insignificant, kecil sangat. Jadi kalau untuk kita sabar, kalau tak larat nak baca kisah Nabi, cuba tengok orang lain yang lebih sengsara. Aku betul-betul sengsara, aku ditindakin. Oh, tengok orang Syria, tengok orang Palestin yang dipenjara, satu negeri dipenjara. Tok Abah pergi ke Palestina. Tok Abah pernah pergi ke Palestin sekali, tengok dia punya tembok pun lebih kurang 12, 15 kaki kot. So satu komuniti kat Gaza tu dipagar, sedihnya, sengsaranya. Dalam penjara terbesar di dunia ialah di Gaza, Palestin. Dan kalau kita tengok dia orang dengan penderitaan, dengan ujian, kita akan sangat bersyukur dengan apa yang kita ada. Dan orang yang banyak bersyukur, insya-Allah dia tidak akan cepat sentap atau marah. Dia tak ngam. Sifat syukur dengan sifat marah ni dia tak ngam. Kita rapat dengan Tuhan,
pasti jauh dari setan. Kalau rapat dengan setan, macam mana dekat dengan Tuhan kalau rapat dengan setan? There is either or. Rapat dengan Allah, jauh dari setan. Rapat dengan setan, jauh dari Allah. Gitu. So, bila kita tengok ya orang-orang yang lebih sengsara, kita akan bersyukur. Dan sifat syukur itu dia antitesis kepada pemarah, sifat marah. Kita bersyukur, kita akan lebih sabar dan sabar dan sabar. Ya. So rajin baca kisah Nabi. Itu sebabnya Tok Abah baru dapat semalam sampai ya sirah nabawiyah. Baru dah sampai daripada pihak Yadim. Orang apa ni, pihak Yadim, sahabat-sahabat Yadim baru hantar semalam, ramai ya para asatizah dan Tok Abah yang bukan asatizah Tok Abah ni, orang tua je, tapi dia hantar satu naskah untuk Tok Abah komen ya. Tok Abah nanti kena bercakap tentang apakah pengajaran daripada perang Ahzab, perang Khandaq, peperangan Parit ya. Apakah pengajaran ibrah yang dapat kita pelajari dalam kita nak buat satu kata tu dakwah 24 jam. Nak buat satu rekod Guinness Book of Record of Malaysia ya, continuous dakwah for 24 hours. Tak pernah berlaku lah ya. Lagu ada ya, bercakap host ada, tapi berdakwah 24 jam tak ada. Pukul 1 pagi ada orang bagi tazkirah, pukul 2 pagi, 3 pagi, 4 pagi, 24 jam. Tok Abah kena, tak salah Tok Abah pada berapa hari bulan ya adalah catat tu ya, 18 hari bulan. Tok Abah kena 18 hari bulan Oktober pukul 6 petang, 6 hingga 7. Lepas tu disambut oleh Azihal ya, PU Azihal akan menyambut sebab dia orang di Sabah dia maghrib awal. So kita baru nak maghrib, dia dah maghrib, dia akan menyambut pukul 7 hingga pukul 8. Dahsyat ya. Jadi pada pukul 4 pagi ada, pukul 5 pagi, 6.37 siapa? Orang kat Mekah. Orang sahabat kita kat Mekah akan membuat tazkirah selama 1 jam daripada 6 pagi sampai 7 pagi. Sebab kita sedang waktu subuh, macam mana nak bertazkirah? Orang Mekah dia tengah malam. So subhanallah, cantik ya. Yadim punya inisiatif. Terima kasih. Tanya YDP dan kuncu-kuncunya. So Tok Abah dapat sirah nabawiyah. Jadi Tok Abah mula baca sikit-sikit malam tadi. Tengok dengan mata rabun tu sikit-sikit. Baca bolehlah ya, nampak. So rajin baca kisah para nabi, apatah lagi kisah Rasulullah SAW. Tak kenal maka tak cinta. Bila kita kenal maka kita akan cinta dengan sifat-sifatnya dan kisahnya. Mudah-mudahan kita akan jadi lebih sabar, lebih tenang, lebih bersyukur dengan sedikit ujian berbanding dengan ujian kepada para nabi. Yang paling teruk kena uji, yang patut tak sabar ialah para nabi. Ujian yang paling berat ialah pada para nabi, and then para wali-wali, and then orang yang hebat-hebat. Orang hebat, ujiannya hebat. Kita ni orang yang kerdil, ni orang kecil. Ya, bak kata lagu apa? Aku semut merah, kau ibarat gajah ya. Jadi orang-orang hebat ni macam gajah. So kita ni ibarat semut merah. Tahu apa dengar lagu semut merah tu? Ada nak senyum, ada nak ketawa, ada hiba ya, tapi banyak pengajaran. Ya, nama lagu tu Aku Semut Merah. Cuba dengar. Tak salah nama penyanyi ialah Maggie Z. Maggie Z. So sebut aja Maggie Z, orang Indonesia semua angguk ya. Ya memang sangat merdu lagu itu. Bagus ni katanya dan banyak pengajaran. Banyak pengajaran. Okey. So rajin baca kisah Nabi untuk tengok penderitaan yang sangat berat dialami oleh para Nabi berbanding kita punya ujian sangat kata remeh. Apa ni bahasa Indonesia kata apa? Sepele apa? Sangat kecil lah. Sepele. Dalam bahasa Indonesia sepele. Sepele means small lah. Insignificant, sepele. Tu bahasa yang guru Tok Abah selalu pesan. Pangku selalu kata sepele. Gapo dia sepele ni? Tok Abah cek dalam Google. Oh, sepele ni benda kecil, benda remeh. Satu lagi. Untuk kita tenang. Sebabnya Tok Abah suka bila Nabi bersabda takkan sama wajah orang yang wuduk dengan yang tidak wuduk. Rupanya bila kita wuduk, ya, kita basuh muka, dosa-dosa daripada muka kita gugur. Kita basuh tangan, dosa sebab tangan gugur. Ya, kalau dan bila kita berwuduk, maka dosa muka, dosa telinga, dosa tangan, dosa kaki gugur asbab air wuduk itu. So kita pun doa begitulah. Ya Allah,
Ya, tolong bersihkan wajahku ini, indahkan wajahku tidak disambar oleh api neraka dan juga daripada siksaanmu. Ya, tolong jaga mata aku tidak melihat benda yang bukan-bukan. Bila kita basuh tangan, wahai Allah, terimalah amalanku dengan tangan kanan bukan dengan tangan kiri. Ya, kita doa begitu. Jadi kita akan lebih tenang, lebih sabar. Kalau basuh kaki, ya Allah mudahkan aku melalui titian sirat. Itu sebenarnya ulama pesan, ya, pesan Nabi pun, ya. Bila kita basuh kaki, kita doa supaya mudah meniti titian sirat, tak masuk dalam neraka. Keduanya, ya Allah, bawakanlah kaki aku ni ke tempat yang baik-baik, ke masjid, ke tempat yang baik-baik, jangan bawa kaki aku ni ke tempat maksiat. Itu cara kita dapat maksimum impak daripada wuduk kita. Sebenarnya ulama kat pesan, Tok Abah selalu lepas saja wuduk terus lap, ya. Tapi ulama pesan kalau boleh jangan dilap air wuduk itu, sebab setiap titik itu akan menggugurkan dosa kita. Jadi biar dia gugur sendirilah. Tapi kita nak sembahyang, takut kita punya ni dalam PKP ni, dalam masa Covid ni, kita takutkan kita punya sajadah lembab lah dengan rentetan masalah. Tapi sebenarnya yang lebih afdal, bila kita ambil wuduk, jangan dilap. Kata ulama guru Tabah, masa Tabah belajar tahun 84 di Amerika. Seorang ulama dari Mesir, Syekh Abdullah Marumi mengajar kami, jangan lap, share, bro, don't wipe your wudu the remaining water because of wudu, because it will kata tu drop off all your sins insyaallah. Kenapa? Bila kita berwuduk, wuduk kita sebagai satu benteng. Tabah cubalah, cuba ya, kekalkan wuduk. Mudah nak duha dan sebagainya. Bila kita kekalkan wuduk, dia jadi benteng. Kita tak mudah marah. Setan pun bukan tak boleh, dia susah sikit nak penetrate hati kita lah, insya-Allah. Ya. Dan kalau kita berzikir, kita baca Quran dalam berwuduk, pahalanya berbeza dengan berzikir baca Quran tanpa wuduk. Baca Quran tanpa wuduk, ialah kita kan menghafal ayat Quran, Qul Wallah, Fatihah, baca dan sebagainya. Dan sebagainya. Okey, kerap berwuduk insya-Allah akan jadikan kita sabar. Tu nombor 16. Ya, nombor 17, baiki hubungan dengan manusia orang lain, ya. Itu yang Tok Abah selalu pesan, belajar untuk serasikan roh kita dengan roh orang lain, kita akan jadi tenang. Ya, pesan guru kita yang Tok Abah selalu pesan pada anda, kita doakan orang lain 40 hari berturut-turut, kita akan sayang pada orang yang kita doakan. Orang kita doakan akan sayang kat kita, kesannya. Jadi kita tak mudah sentap dengan sesiapa pun. Dan kita tidak akan diganggu-gugat. Sebabnya bila orang bertanya, kita nak buat baik tapi orang lain semua sabotaj. Kita kena sabotaj sebab kita berdoa untuk diri kita sendiri, lupa nak doakan orang lain. Macam mana kamu nak berubah jadi hebat kalau persekitaran kamu tidak hebat? Ya, so orang yang biasa-biasa dipengaruhi oleh persekitarannya. Orang luar biasa jadi asbab persekitarannya berubah. Itu sebabnya doa Tok Abah, ya Allah, jadikan aku sebab orang lain berubah. Jadikan aku sebab persekitaranku berubah. Jadikan aku sebab Tuhan berikan hidayah dan taufik kepada orang di sekitarku. Jadikan aku sebab. Kita tak boleh memberi hidayah, kita tak boleh mengubah manusia. You cannot change anybody. You can only change yourself. Itu pun dengan izin Tuhan. Jadi baiki hubungan dengan orang lain, kita akan tenang, kita tidak diganggu-gugat, kita tidak akan disabotaj. Jadi kita taklah kebarangkalian untuk sentap dan marah itu berkurangan. Sebab orang sayang kita. Sebab kita sayang orang. Ingat, sayang menarik sayang. Benci menarik benci. Okey, sebelum terlupa, Tok Abah sebut sekali je. Takut penaja kecil hati. So, program kita pagi ni, Abdullah kita dibawakan oleh Premium Chocolate, minuman lazat berkhasiat. Ya, dia ada perasa coklat, ada kopi. Jadi, lawas perut, mudah buang air insya-Allah. Dan kita rasa kenyang selama 6 hingga 8. Tok Abah lah rasa kenyang. Dan memang itu pun dia punya khasiatnya. Dan Tok Abah memang rasa kenyang. Kurang makan, mudah-mudahan boleh diet, bertenaga, lawas perut dan lazat. Itu penting. Dan dia membawa rentetan kesan-kesan positif dan perubahan positif dalam diri manusia. Itu yang lebih penting. Make your premium chocolate sebagai pencetus perubahan positif dalam gaya hidup kita. Gitu. Dan ingat, 3 webinar yang Tok Abah akan buat. 28 Oktober, webinar dengan SBO, psikologi di tempat kerja. Berguna, berbaloi, seronok, ya, especially memahami perbezaan antara laki-laki dan wanita, psikologi jantina.
di tempat kerja, komunikasinya, motivasinya, teamworknya. Lepas tu 29 dan 10, bagaimana nak mengenal pribadi daripada warna kegemaran. Sangat seronok. Tetapi yang lebih penting, bagaimana nak mengubah pribadi kita dengan mengubah warna kegemaran. Dengan faham, dengan istiqamah, dengan doa. Wow. Ya. Itu pada 29 Oktober. Dah ramai dah mendaftar dah. Dan pada 30 Oktober, Tok Abah akan buat program yang Tok Abah tangan tunggu-tunggu. Menggamit cinta sejati secara magical. Untuk orang bujang, untuk orang bertunang, untuk orang bercinta, untuk orang baru kahwin. Ni untuk dapat redha Allah ya. Untuk orang lama kahwin, untuk ibu tunggal, bapa tunggal, balu, dudalu, janda, duda, untuk kaunselor, untuk para guru, untuk para asatizah yang mengkaunselor orang lain sangat relevan. Come to our webinar pada 30/10 menggamit cinta sejati secara magical. Dan of course, program kita pagi ni dibawakan oleh Tabung Korban. Tok Abah jadi dutanya. Jom kita berkorban dengan menabung. Kita tak ada duit untuk one shot berkorban. Ini untuk berkorban dalam negara lebih afdal dari berkorban di luar negara, kata ulama. Ya, dan kita ada penasihat panel syariah Ustaz Al-To'ah, dan kita punya kutipan dan pemotongan untuk tabung korban ini dipantau oleh bank negara. No hanky-panky, no scam. Dan Tok Abah tahun lepas berkorban melalui tabung korban. So untuk dalam negara, seronok ya, dan sangat baik. Dia door to door punya servis, insya-Allah. Semua online, ya, insya-Allah. So come kita berkorban. Everybody can do korban, insya-Allah. Bukan everybody can fly, everybody can do korban, insya-Allah. Seronok, ya. So Tok Abah nak wrap up. Mungkin kita dah tak payah ni ya. So kena ingat adik-adik, anak-anak yang dikasihi. Ya, Tok Abah selalu pesan kat Tok Abah, ya, Tuhan Allah akan berikan musibah sebelum memberikan kebaikan. So apa pun yang kita hadapi sampai kita jadi sentap, marah, ya, stres dan sebagainya, kena ingat Allah berikan musibah ya untuk memberikan kita kebaikan. Fa inna ma'al usri yusra. Sebelum memberikan kebaikan, Allah akan berikan kita ujian dan musibah. Hadis riwayat Bukhari, sahih insya-Allah. Ya, jadi Allah bila nak bagi kebaikan pada hamba-Nya, dia berikan musibah. Jadi bila awak dapat musibah, ujian, ya, dan kata tantangan ataupun kata tu negative event in your life, jangan tenggelam punca, jangan sentap, jangan marah, jangan tak sabar, sebab Allah janjikan yang terbaik lepas itu. Dan selepas buat yang terbaik, kita serah pada Allah, bertawakal pada Allah, insya-Allah ya. Itu sebabnya kita kena change our paradigm. Last, Tok Abah selalu wrap up dengan apakah amalan-amalan magic. Hidup kita penuh magic tau, penuh keajaiban. Apakah amalan-amalan magic yang boleh menyebabkan kita kurang marah dan kita akan lebih sabar tak marah. Satu, ada magic dalam senyuman. Senyum aja 20 saat, maka kita akan tenang. Orang bahagia mungkin tak senyum, orang senyum akan bahagia, akan sabar. Sebab endorfin buat kita gembira, enkifulin buat kita sihat, dinofin buat kita bertenaga bila kita senyum 20 saat atau lebih. Ya, ada magic dan miracle dalam doa. Berdoa dalam bahasa apa pun okey untuk sabar dan tenang. Ada magic ya dalam memeluk baby, dalam memeluk cucu, dalam memeluk haiwan kesayangan, ya, memeluk pasangan ya. Ada magic dalam sedekah. Bila kita bersedekah, maka kita minta pula kebaikan, ya. Maka bila sedekah, hati kita tenang. Bila bersedekah, dosa kita terampun. Bila bersedekah, penyakit kita sembuh. Penyakit kita termasuk stres, penyakit sakit hati pun akan sembuh sebab sedekah. Ya, sedekah itu mengelakkan kita masuk neraka. Ya, bersegeralah menghindarkan kamu, jauhkan diri kamu dari neraka walaupun dengan bersedekah sebiji tamar. Sedekah akan meluaskan kubur, sejukkan kubur kita. Subhanallah. Ya, sedekah mengelakkan kita daripada dapat bencana ataupun mati dalam keadaan yang buruk. Ini semua maksud hadis yang Tok Abah share. Ya, so doakan orang lain, kita juga akan dapat kehebatan doa dari malaikat. Magic, ya. Perkasa silaturahim akan terbuka pintu rezeki dan panjang umur. Perkasa silaturahim, magic, ya. So, programkan minda sebelum tidur. Wahai Tuhan, kalau besok aku masih panjang umur, jadikan esok baik sikit daripada hari ini. Wahai Allah, kalau besok aku meninggal dunia, matikan aku dalam husnul khatimah. Apa jadi? Tenang hidup. Tidur mengiring ke kanan, tenang, nyenyak.
sabar. Because of tidur. Ada magic. Ada magic. Ya. Itu dia. Cukup ya. Tok Abah tadi start sebelum pukul 7. Sekarang kita berhenti sebelum pukul 8. Ya. So, Tok Abah, terima kasih kepada anda. Doakan anda semua dirahmati Allah. Once again, happy birthday, happy anniversary. Selamat pengantin baru untuk mereka yang nikah hari ini, esok atau lusa. Selamat pengantin baru. Bahagia til jannah dan jangan marah-marah. Bahagia til jannah, jangan marah-marah. Ya. Okey. Dan juga birthday dua orang anak Tok Abah. Dua orang anak Tok Abah akan menyambut birthday hujung minggu ni. Ya. 11 bulan Oktober Nur Hidayah anak sulung, 12 Oktober anak kedua Muhammad Syakir, selang sehari. Ya. Itu so happy birthday to them. May Allah bless them ya. So ampun maaf. Ya. Tok Abah doakan anda semua dirahmati Allah. Tolong doakan Tok Abah sekeluarga juga dirahmati Allah. Ya. Ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Tidur.